benda ni jadi semalam. Saya terjaga daripada tidur, saya nak ke tandas. Bila saya dah ke tandas, saya dah habis buang air kecil. Saya basuh tangan tu, tiba-tiba saya terdengar macam ada orang masuk toilet. Dia masuk ke bilik mandi. Masuk bilik mandi tu, langsir pun bergerak. Memang langsir bergerak. Jadi saya pun tanyalah kat situ. Saya tanya dia, siapa tu? Yang first saya tanya, dia tak jawab. Yang kali kedua saya tanya tu, dia jawab, aku ni. Lepas tu, dia kata macam ni, aku ni, lepas ni kau tunggu aku tau. Lepas tu, saya pun tunggulah. Bila dia kata macam tu, saya tunggu dia. Saya tunggu, punya tunggu, tengok-tengok, dia tak keluar-keluar daripada bilik mandi. Saya dah rasa pelik dah bila dia tak keluar bilik mandi tu. Saya pun pergilah cek. Bila dah cek tu, tak ada orang. So, saya pun terus keluar bilik air, saya terus masuk dom. Time tu saya dah rasa, saya rasa tu lah benda yang paling tak guna yang pernah saya jumpa setakat ni. Weh, siapa tu? Siapa tu? Weh, Iqmal, aku ni. Kau tunggu aku kejap, eh. Tunggu? Tunggu?